tua hati lo, macam Jebon. Ini aku bukan Jebon, Jembon. Lihat tu kau, atuk aku James Bond. James Bond? Ha. Itulah dulu orang suruh kahwin tak? Kahwin? Kau apa yang kau cakap ni? Supreme Court, High Court, Police Court, Badminton Court, Tennis Court. Macam mana kau nak bawa? Bukan itulah. Ha? Baju. Baju kot. Baju kot! Tolong, kau. Ha? Ha? Kau tak? Kang kita aja, bud.